Cuma kita nak cari rempah kita nak masaklah. Nah. Kalau orang awam tu dia tak mau masak lah. dia kira pergi order makannya. Ha kita hak mengaji ni, hak mengaji ni dia lebih sikit, lebih tang mana? Lebih tang dia nak siap bawang, dia nak siap apa nama rempah, dia nak siap. Jadi dia tahu perkakah pekakas tu. Kalau kata masak masak lemak tu, dia tahu perkakah apa yang ada dalam tu. Kalau nak buat tembiam tu, dia tahu perkakah apa yang ada dalam tu. Ha kita nak jadi lagu tu. Kita tak mau duk dengar lagu tu ahli sunnah saja. Nah, kita ni kena mengikut jalan ahli sunnah. Nak ahli sunnah, ahli sunnah, sunnah sunnah. Nah, duk dengar tu eh? Kita nak pergi reti apa itu ahli sunnah. Ha gitu. Baik, mustahil lawannya. Ha ni sifat yang keempat dah. Ada tiap-tiap sifat tu <coughs> ibarat dia mustahil lawan. Kita, kita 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 bicara dari segi sudut ibarat kita. <coughs> Kita bicara dari segi sudut ibarat kitab ataupun ibarat ni maknanya selok-belok penulisan kitab. Ataupun kita kata lenggang-lenggok bahasan kitab. Perletakkan lafah-lafah dia tu. Bukan saja-saja letak tapi ada maksud dia. Dalam kitab ni baik, dalam kitab Faridah baik, dalam kitab Bakurah baik. Apatah lagi kitab Bakurah. Nah. Ulama dia takkan tulis suatu perkataan melainkan ada nahu sarah dia walaupun kita jawi. Ulama dia takkan tulis satu kalimah, satu qaul mufrad melainkan dia ada membantu untuk memberi makna kepada lafaz yang lain. Dia menolong membantu untuk memberi makna lafaz yang lain. Sopo dah ni Mustahil lawan. <coughs> Mustahil lawan mustahil satu juduk lawan satu juduk. Tapi bila dibaca dengan mustahil lawan, berubah makna. Makna dia berhajat kepada takdir. Berhajat kepada fikir. Berhajat kepada apa nama penjelasan ibarat yang di, yang mana uh, ibarat tadi ni bersimpul berhajat kepada penghuraian berhajat berhajat kepada pentaswiran dinamakan sebagai muabbar bi. Bila sebut kata ibarat Iaitulah mu'abbar bih Ibarat mu'abbar bih Nah Ibarat Sebut Nah Ibarat Sebut Apa yang kita Apa yang dimaksudkan dengan sebut Yakni yang dipaham daripada sebutan Dinamakan bahasa Arab Mu'abbar bih Ha nah, tu Ibarat mu'abbar bih Sebutan Yang dipaham daripada sebutan tersebut Baik Nah secara ringkas mustahil ni apa dia bila kita sebut mustahil secara ringkas apa dia benda mustahil ni <coughs> apa dia mustahil ingat lagi tak ya. mustahil ialah sifatun muqaddarah iaitu sifat yang ditakdirkan asalnya tidak ada buat bagi ada ha Itu mustahil Jangan kata sifat tu hal lagi. Mustahil ni kita sebut dulu dia adalah satu sifat yang kita, asalnya tidak ada yang kita takdir buat bagi ada. Ha itu itu dari segi sudut level yang pertama. Dari segi sebut, dari segi sudut yang pertama, perkara yang pertama yang kita faham, yang perlu faham dari segi sudut mustahil tu apa dia? Dia ialah sifat. Kan? Bila sebut kata sifat, eh, sifat berhajat kepada mausuh ataupun sifat berdiri pada mausuh. Lepas tu, mustahil ni mausuh dia mana? Mustahil ni tuan dia mana? Kan timbul persoalan tak? Ha. Apa dia mustahil? Sifat. Wah, kalau mustahil tu sifat, mana mausuh dia? Kalau mustahil tu sifat, mana mausuh dia? Ada-ada mausuh. Tak ada berjumpa mausuh mustahil. Tak berjumpa, tak bertemu dengan mausuh bagi mustahil. Apa dia mausuh? Tuan dia. Nah. Apa dia mausuh? Zat dia. Sifat mausuh. Nah. Hal mahal. Ha. Arak jirim. Itu ha, dia, gandingan dia tu. Kalau kita ikut gandingan no? Kalau arat, gandingannya jirim. Ataupun jisim lah, lain-lain aktibat. <coughs> Kalau sifat, gandingannya mausuf. Kan? Arat, gandingannya jirim. Ha. Arat, gandingannya jirim. Kan? Kalau sifat, itu gandingannya mausuf. Kalau hal, gandingannya mahal. Hal, mahal. Si, jir, uh, arat jirim. Sifat mausu. Naat man'ud. Lepas tu kita kata mustahil sifat. Oh, kita buh siap-siap dah. Apa dia mustahil? Sifat. Eh, sifat ada mausu. Ah ni. Jangan pergi lekang di akal di otak ni. Di, di ingatan kita. Sifat bahajak kepada mausu. Ataupun sifat berdiri pada mausu. Tiba-tiba kita katakan mustahil itu sifat. Siapakah mausuh dia? Ah, ha, cari mausuh tak berjumpa. Kerana kalau mustahil i'tibar eh, belah kita tak nama mustahil. Nama dia harus. Tak ada jenis mustahil pada kita. Nah. Ah, mai mai ni tak apa. Mai kot ni tak apa. Lalu kot ni tak apa. Ah. Ha, Nak buat jenazah dah naik dah. Sakit turun sakit kaki. Mai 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 tak apa. Hmm malu tak payah. Ha. Ha, tak tak dapat dan menolonglah. Ha. <tongan> Tinggi tu naik kau ni <tongan> Nampak tak? Jadi bila kita sebut mustahil sifat oh, Kita kena faham lah Ta'rif sifat no? Nah? Nah, tu kata tauhid ni dia berkait Dia berkait, dia berkait, dia berkait, berkait Sopar dengan Orang kata apa? Sopar dengan Tau jala, jala nah, Daripada dia punya puncak tu lah, Nak nak kembang tu lah. Kalau lari satu mata apa jadi? Ha? Saya ingat habis. Dia tak boleh dia kena turun satu mata, satu mata, dua, tiga, empat. So, apa tu Tauhid? Dia berkait, dia berkait, berkait, berkait. Putih satu mata, gelong. <tik> kan? Mua tu tebak, tebak, tebak jala tu tak kembang dah. So, apa kita Tauhid ni awak tak boleh nak kembang ni. Ha, carilah sebab tak pernah. Ha. <tik> Tak boleh nak kembang lah, pasal saya tak ingat. Ataupun pelagau kaedah tak kena. Haa jaga. Nak pelagau kaedah, pelagau tak lepas. Pelagau tak lepas. Pelagau tak lepas. Ada pasal. saya. Ha. Nah, bila sebut kata mustahil, sifat yang kita takdirkan daripada tak ada, buat bagi ada. Pasal apa nama takdir? Pasal tak ada. Takdir bagi ada. Itu ha, kata mustahil. ah ha. Pasal apa nak takdir bagi ada? Pasal nak kena tolak. Dalam kalimah tauhid Allah Taala suruh tolak mustahil. La <laughs> ilah tak ada mustahil. ha, <lah> tu la istihalah ilah tu mustahil. Suatu penolakan, suatu penafian. Tolak nafi. Nafi apa? Mustahil. Duk kata saja la ilaha illallah. Tak reti pun. Pasal apa? Tak pernah ngaji mustahil. Tak pernah ngaji tauhid tak pernah mengaji tak pernah belajar tauhid tak akan dapat nyata dan faham makna la ilaha illallah akhirnya bawa kepada timbul keraguan tak jelas tak terang apa makna nafi dan apakah itu makna isbat ah oh, tu dia ramai lah masyarakat kita dalam bab ni dah oh, ah sampai ada mengatakan tuhan tu banyak ah oh, wal a'udzubillah sebab dia tak faham makna ilah tu Oh, dia kata Tuhan tu banyak. Kalau kata Tuhan tu banyak, kalau kata bukan dengan makna mengaku lain, tapi kata dengan makna mengaku. Kalau kata sama martabat dengan mengaku, kafir lalu dah. Tak gaduh tak gaduh nak kena nanti sign JKK, nak jadi kafir dah. Nah. Nak jadi kafir ni tak perlu sign. Tak perlu kena cop jabatan kementerian, tak payah. Nah. Sapa so, dalam isu yang terbaru ni? Kalau dalam isu yang terbaru ni, kalau kita sebagai orang Islam faham, hang mahkamah jatuh pilah hukuman macam mana pun, tapi kalau hati mereka tetap Islam, Islamlah dia. Zahir tak boleh berubah hakikat yang batin. Jadi cuma dari kebimbangan dari segi sudut zahir itu saja. Dari segi sudut hakikat sapa sapa apa nama sahabat Nabi SAW. alaihi amal. Nah, Pum kena siksa gedebung gedebang gedebung gedebang berkata dengan kata kafir tapi ada kader kafir tak tak kafir Tak kufur dia si Allah kerana hakikat dia iman dia kerana batin dia masih lagi iman Tapi kalau dia kata Tuhan tu banyak dengan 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 sebut kata dengan muafakat dengan hati dia kafir selalu tapi kalau dia kata tak muafakat dengan hati itu berdosa saja jadi berdosa <coughs> ha tapi rolik dia hak orang duk kata tuhan tu banyak tu dia duk faham kata dia faham apa dia faham kata hak sembahan sembahan orang kafir tu semuanya tuhan juga ha tuhan bagi mereka ha yang tu yang duk punah ha. punah tauhid sebab yang tu semua mustahil bila mustahil hukum dia mana? Istihalah. Nah, istihalah sifat bagi mustahil. Istihalatul mustahil sifat bagi Allah. Ha tu. Betul, ya. Tu. Kalau ustaz noh tak berusai dia kata lah. Istihalatul mustahil sifat siapa? Sifat Tuhanlah. Boleh juga kita katakan sebagai sifat Allah dan boleh juga kita katakan sebagai sifat bagi mu'taqid. Istihalah sifat bagi uh, istihalatul mustahil sifat bagi mu'taqid. Istihalah sifat bagi mustahil. Ataupun kita katakan istihalatul mustahil sifat bagi Allah atajalam lazim. Bila Allah Taala bersifat dengan wajib tak mustahil sungguh tak? Haa? Betul tak? Tak nanti dan tak perlu kita mengaji, tak gaduh kita kata. Tapi bila kita mengaji sebab nak bagi kemas. Nak bagi kemas, nak bagi kejap, nak bagi terang. Tak mau sama-sama. Nah. Gula nak manis, tak nanti kita kata tak masin. Betul tak? Kita pergi di kedai, "Eh, toke. Saya mau angkat gula yang manis yang tak masin tu." Tak payah kata lagu tu. Dan tak payah kata manis. Abang kata gula sekilo sudah. Pasal apa? Benda tu benda alami boleh nampak, boleh rasa, boleh duk terbungkin depan mata. Ni Tuhan, tak nampak. Nak rasa dengan lidah, tak boleh. Bukan gula. Bukan madu. Bolehlah rasa dengan lidah. Nak. Nak tengok dengan mata, tak boleh. Kalau bini tak apalah boleh tengok depan mata. Nak. Ni Tuhan, bukan serupa dengan kita. Bila Tuhan tak serupa dengan kita, tak boleh nampak, tak boleh kelih, ada tak boleh nampak, ada tak boleh kelih, ada tak boleh sentuh, maka perlu kepada pengertian dan kefahaman tentang makna ketuhanan. Ha tu. Ha. Boleh tak? Nah? Ni duk ulang-ulang eh, ni. Duk ulang-ulang-ulang. Dalam duk ulang pun tenggelam timbul ni. Eh. Kacau. Oh. No? Kau apa lah saya pun. Ha, nah, lagu tu lah. Mustahil lawan. No? Nah. Mustahil lawan. <coughs> mustahil ialah diri lawan. Lepas tu kita kena takdir lah. Khabar muqaddam, muktadak muakhar. Mana khabar muqaddam? Mustahil. Mana muktadak muakhar? Sepatutnya lawan tu duduk depan. Nah. Dia kena takdir. Bermula lawannya. Mana khabar? Ialah mustahil. Lawan nya, nya mana? Nya wajib. Kalau di sini mustahil lawan nya, nya mana? Nya mustahil. Kalau lawan wajib tak kena. Mustahil lawan nya, nya wajib tak kemas. Tak tepat. Dia kena lawan nya ialah lawan wajib itu ialah mustahil. Dia kena takdir dengan mubtada muakhar. Ha tu. Takdir dengan takdir dengan mubtada muakhar. Ataupun lawan dengan makna yang melawani ha, Boleh juga Mustahil lah yang melawaninya ha, Takdir lagu tu pun boleh Lagi saya tulis lah Ada satu dua tempat yang lain saya tulis lah Sini tak tahulah tulis lupa lah. Tak tulis lagi kot Sini tak lagi ha, Sini tak lagi Lawan dengan makna mudat Lawan dengan makna melawani ha, tu. Ha. Mustahil lawan Dua wajah lah kita boleh ambil dua wajah. Yang pertama atas jalan khabar muqaddam. Nah, khabar muqaddam mubtada muakhar. <coughs> Yang kedua, kita boleh takdir lawan dengan makna melawani. Ha. Apa dia lawan? Apa dia lawan? Lawan tu apa dia? Lawan bukan kawan. Betul tak? Lah. Sebut dah itu Boleh kata selalu selulu ya dah sebut Lawan bukan kawan Apa dia lawan? Tak berhimpun Dan tak bersatu Itu kata lawan Berhimpun bersatu pada satu benda dan pada satu tempat dan pada satu masa Kerana benda yang berlawan ni tak mungkin berhimpun Betul tak? Laki perempuan Lawan kah kawan? Haa, bos tengok. Cuba bos tengok. Laki perempuan lawan kah kawan? Haa? Eh, apa dia makna lawan? Makna lawan tak berhimpun. Eh, ni duk berhimpun elok 40 tahun dah. Haan? tu makna apa tu? tu makna lagu lain. tu makna menikah. Haa? Nah. Hak ni berhimpun dengan makna bersatu. Berhimpun dengan makna bersatu ataupun ada sifat-sifat tu pada satu benda. Sifat yang bangsa berlawanan tu. Manusia, laki perempuan, nama dia manusia. Laki perempuan tu, nama dia manusia, insanun. Ada sifat dia? Ya, ada sifat. Ada sifat lelaki lakian dan ada sifat keperempuanan. Perempuan dan lelaki adalah lawan. Nah, perempuan dan lelaki itu orang panggil lawan. Keadaan lelaki dan perempuan itu orang panggil lawanan. Lawanan tu, tak boleh kita kenal lelaki kalau tidak ada perempuan tak boleh nak dihukumkan manusia itu perempuan kalau tidak ada jenis lelaki kerana ada jenis lelaki dan ada jenis perempuan sebab itulah mereka saling berpasangan kerana lawan itulah nah ah <tuh> <tuh> kerana ada lawan tu kalau tak ada lawan tak boleh ada sekali nah nak berimpin tak boleh berhimpun dengan mana menikah. Ha? Berhimpun dengan mana menikah. Adapun laki dan perempuan lawan dengan mana tak boleh berhimpun dan tak boleh bersatu. Ha, kena ingat ni. No? Boleh tak? No? Ha. Tulis belakang dah kah? Ha, kalau tulis dah tak apa. Ha. Tulis ingat tak apa. Kalau tak tulis, tak ingat pun tak apa. Balik tengok di rumah. Apai pergi ingat itu makna lawan. Kemudian lawan ni ada dua. Lawan ni dia ada dua. Satu lawan dengan makna wajib, satu lagi lawan dengan makna mustahil. Ha tu, ha, tu yang kita lawan ni. Lawan dengan makna wajib dengan makna lawanan. Lawan dengan makna mustahil dengan makna melawani. Nah. Dan ni pun payahlah juga. Nak kata senang tu taklah senang sangat. Nak kata payah tu taklah payah sangat. Kalau kita faham, kalau kena cara dia. <coughs> lawan. Kita ambil bahasa Melayu lah. Nah, kita nak faham lawan, Lawan ni ada dua. Satu lawan dengan makna wajib, satu lagi lawan dengan makna mustahil. Nah. Wajib apa dia wajib? Lawanan. Apa dia mustahil? Melawani. Ha. Kalau dalam kalimah tauhid tu ada nafi, ada isbat. Yang dinapikan itu barang mustahil, yang diisbat tu barang wajib. Betul tak? No? Ha? Kita sebut dari itu kan? Ha? Kalau dalam kalimah tauhid. Ha? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lawan ni duduk tang mana? Lawan ni duduk tang tengah ni. Lawan dengan mana lawanan? Mustahil dengan wajib orang panggil lawan. Betul tak? Boleh tak berhimpun? Tak boleh. Boleh tak bersatu? Tak boleh. Jangan kata di Tuhan, di kita pun tak boleh. Mustahil tu. Mustahil di Tuhan. Memang mustahil tak ada di Tuhan lah. Jangan duk bubuh lah. Bubuh pun tak tak terkesan apa pun. Ha? siapa so, Pak Wahabi kata Tuhan turun. Pak Wahabi kata Tuhan duduk bersila atas haras. Kaki tak atas kerusi. Hang kata apa? Kan? Yang duk bimbang takut kita terpengaruh. Kan? Yang bimbang takut kita terpengaruh. Pasal apa? Pasal dia letak suatu perkara yang yang lawan, yang lawanan bagi wajib. Sedangkan bila lawanan bagi wajib, berarti lawan lawanan bagi wajib, lawan yang lawan bagi wajib dia tak boleh bersatu. Bila kata lawan, sini mustahil, kan? Kita letak sini mustahil, Sini wajib. Apa dia wajib? Wajib sifat-sifat wajib ni lah. Sifat-sifat mustahil. Wa mustahil dengan wajib ni, orang panggil lawanan. Keadaan lawanan kedua-dua ni dinamakan sebagai wajib. Wajib bukan bermakna berhimpun. Wajib bermakna keadaan kedua-dua tu. Laki, perempuan. Wajib tak? Mana boleh letak hukum lelaki kalau tidak ada perempuan. Betul tak? Innal hukma ala syai fara'un antasawuri. Macam mana dapat kenal lelaki? Kerana sabit sifat perempuan. Macam mana kita hukumkan as-sama'u langit berada di atas kita kalau kita tidak faham makna ba? Wah. Jadi atas bawah siang malam. Nah, Tuhan makhluk. Itu lawan tu. Tiba-tiba ambil sifat makhluk boh di Tuhan. Ah. Ha? Rosak selalu. Rosak tu bukan Tuhan. Betul tak? Bukan rosak di Tuhan. Rosak kita, akidah kita. Duk mengaji tauhid ni bukan nak jaga Tuhan. Nak jaga akidah kita, etikot kita. Tuhan tak berhajat kita jaga eh. Tak gaduh kita buat jaga. Nak jaga apa dia? Kita yang duduk bertumpu kat dia. Ha, tu? Apa tujuan mengaji Tauhid ni? Mengaji Tauhid, jaga dalam perut kita. Pasal perut kita ni kosong, akal kita ni kosong. Boleh menerima apa sahaja kalau sekiranya tidak dipagar dengan pagar syariat. Dia mesti kena sekat, dia kena benteng, dia kena buat pengadang. Daripada sifat ataupun daripada segala akidah-akidah yang sesat masuk ke dalam hati. Sehingga membawa kepada syirik dan kufur kita tanpa sedar. Jadi faham tak? No? Lawanan. Apa dia lawanan? Wajib. Apa makna lawanan? Seperti mana keadaan hitam dan putih. Kan? Boleh tak hitam saja putih tak ada? Tak boleh. Boleh tak laki saja perempuan tak ada? Kalau ada manusia ni jenis bangsa laki saja, maka dia bukan lelaki. Tak nama lelaki. Dia akan nama hak lain. Dia, dia mungkin dia nama manusia saja. Mungkin dengan sebab sifat pelupa dia. Lah. Tetapi tidak ada jantina. Tidak ada alamat. Kerana jantina adalah alamat tamjiz. Alamat membezakan di antara satu. Di antara sifat manusia tu. Jadi, lawanan bermakna dua. Lawanan dia. Tak boleh berhimpun, tak boleh bercer. bercerai. <tuh> faham tak? Muslimat belakang, faham tak? Makna lawanan tak boleh bersatu dan tak boleh beras ber, tak boleh hilang satu. Mesti kena ada dua-dua ni. Nah, tu baru nama lawanan. Boleh? Boleh lah, semua boleh lah. Apa makna lawanan? Tak boleh berhimpun dan tak boleh bercerai. <Sess> <Sess> Abdiddani la yastami'ani wa la yaftariqani. Dua yang berlawanan tak boleh berhimpun, tak boleh bercerai. Bercerai itu maksud apa? Dia memang bercerai. Bercerai itu maksud hilang satu. Nah, betina tu tak ada, tinggal jantan saja. Macam mana boleh hukum jantan betina tak ada? Nah. Nak letak hukum tu, kaedah kata innal hukma 'ala syai' far'un an tasawwurihi. Nak hukum mesti kena tasawur. Nah. Hakim nak jatuh hukum, Hakim nak jatuh hukum mesti kena tasawur. Akal nak kata Tuhan tu, akal nak kata sifat sifat Tuhan tu wajib yang dihukumkan dengan wujud, dia mesti tasawur dulu. Kalau tidak dia tak boleh hukum. Tasawur itulah orang panggil jalanan kepada i'tiqad. E Sumber laluan i'tiqad. E Kalau tidak tasawur, bagaimana ada i'tiqad e dalam hati? Jadi pendek kata, masyarakat awam hari ini tidak pernah tasawur. Kerana dia tidak melalui kaedah yang tepat, kaedah yang betul, lalu bimbang kerana hukuman dia menyalahi. Ha. Boleh nampak tak? Ha. Baik. Itu lawanan. Hak ni wajib. Kemudian lawan dengan manamus, mustahil. Ha. Saya mengaji bukan ada lagu ni, contohnya ni tak ada duit contian, contian papan. Ha. Saya mengaji lambat boleh ni. Lawan-lawanan ni, maka, tak tahu pasal 2-3 tahun juga. Menatang apa lawan lawanan lawan lawanan ni melawani lawan lawanan melawani Dia tiga kan ni satu satu lawan lawanan daripada kata dasar dia lawan lawan lawanan melawani dari lawanan ni terbit daripada lawan ni kata dasar did melawani terbit daripada kata dasar tapi makna dia lain <coughs> Makna dia Kenapakah lawanan ini jadi wajib dan kenapakah melawani ini hukum dia mustahil? Sedangkan hakikat diri asalnya lawan. Tapi berbeza kerana dah matlamat laluan itu berbeza. Nah, jadi hukum berbeza kerana laluan dia berbeza. Kalau dipersoal pasal apa hak ni wajib, pasal apa hak ni mustahil? Mesti ada ilat dia. Mesti ada sebab dia. Ha? Hak ni kita faham dah. Tak boleh berhimpun, tak boleh bercerai. No. Nah, yang ni ni, melawani ni. Apa makna melawani? Ha. Nah, melawani ni waktu sifat perempuan tu nak masuk kepada sifat lelaki. Apabila sifat lelaki ada, tiba-tiba sifat perempuan tu nak masuk, jadi lelaki, jadi perempuan juga. Memang tak boleh lah dia nak loncat masuk. Macam tu juga apabila ketika mustahil nak loncat masuk pergi ke Tuhan. Mustahil boleh lah loncat pergi ke Tuhan. Tak boleh. Yang duk buh mustahil ni siapa dia? Ha? Ha? Yang duk buh mustahil ni siapa dia? Wahabil lah. Lepas lah duk buh mustahil. Buh mustahil di mana? Buh di Tuhan. Buh dalam perut siapa? Dalam perut dia. Dan sekutu-sekutu dia. Dan pengikut-pengikut dia. Bimbang takut anak kita jadi pengikut dia. Takut isteri kita jadi pengikut dia. Takut suami kita jadi pengikut dia. Jiran tetangga kita jadi pengikut dia. Akhirnya semua sesat. Sebab bubuh mustahil di Tuhan. Tuhan tak terjejah pun. Itu ha, kena jaga Allah tu. Jadi melawani dengan makna did dengan makna mudah kalau dalam bahasa Arab dia nama dia katakan mudaddul lahu Mudaddun lahu mudaddul Ah ha. Jadi dua keadaan yang berbeza lawan lawanan dit mudad dit mudad dit dengan makna lawanan dit dengan makna mudad didun lawanan didun mudaddun Nah. No? Jadi bila sifat mustahil nak masuk mari kepada wajib perlu ada benteng. Mustahil nak masuk kepada wajib ni wajib ni mustahil nak loncat pi. Hak ni yang kita melawan ni ni. Daripada sini dia nak loncat pi ke sini. Yang ni mudat. Perlu letak benteng. Benteng di tengah ni ialah istihalah. Nampaklah. Sebab tu hukum dia istihalatul mustahilat. Nah, istihalatul mustahilat. Wujubul wajibat. Istihalatul mustahilat, ini benteng dia. Nah, benteng sebab apa? Nak tahan jangan bagi masuk. Nah. <coughs> Contoh macam kita kata. Ah. Dua ibarat nah. No? dua ibarat. Saya cubalah, saya cuba lah, saya cuba. Dalam duk ada ingat sikit-sikit, saya cuba. Tidak ada Tuhan. Tidak ada Tuhan. Yang kedua, tak ada tuhan cuba tentukan renung ni <coughs> tidak ada tuhan dia punya dia punya orang, orang panggil apa uh, sumber ataupun punca dia di sini punca berbeza hukum tidak ada tuhan dengan tak ada Tuhan. Kita nak kata apa? Tidak ada Tuhan ni dua. Saya bagi jawapan siap-siap. Bohong mustahil. Tuan-tuan bubuh lah lagu mana pun. Tidak ada Tuhan dengan tak ada Tuhan yang mana bohong dan yang mana mustahil Cuba fikir Hah? Satu bohong dua Ya Tidak ada Tuhan ini bohong disbah kepada Khabari Contoh orang kata kita ha Tuhan tak ada ah Tuhan tak ada. Ha? Tuhan tak ada Ha? Kita tanya dia Tuhan ada? Hmm, Tuhan tak ada. Aku duk pegang lama dah Tuhan tak ada. Kita kata kat dia, hang bohong. Kita tak kata kat dia. Mustahil. Tapi dia kalau dia kata tak ada Tuhan. Ha, makna tak ada Tuhan tu lafaz dia tu menunjukkan kata mustahil. Yang wajib ditolak, tak Tuhan mesti ada. Lain. Sebab tu beza antara mustahil dengan bohong. Mustahil tak boleh kata bohong. Bohong tak boleh kata mustahil. Kerana bohong boleh bertukar hakikat. Mustahil sama sekali tidak boleh bertukar hakikat. No. Eh mutahid dia pergi sampai tahun tu no. Ha. Ya. Yeah. Ha? Macam ni ke? Ha? Hak ni hak ni. Hak ni hak ni. Ha dak. Hak ni hak ni. Hak ni hak ni. Ni, ni. Cuba nung. No tidak ada Tuhan. Tidak ada Tuhan ni dia orang panggil lafaz khabari. Kalau lafaz khabari dia boleh ihtimal as-sidqa dan al-kadziba. Dia boleh ihtimal benar dan dia boleh ihtimal dusta. Nah, kerana tak ada Tuhan itu menuju kepada lawan bagi wajib. Tapi kalau tidak, tidak ini adalah sama iaitu tidak adalah menghukumkan dengan sungguh ada Tuhan. Bila sungguh, lawan bagi sungguh ialah bohong. Nah, sebab tu bila orang kata tidak ada Tuhan. Nah, bila tidak ada Tuhan, itu lafaz, cerita, khabar. Bila khabar, kita boleh ihtimal dua. Sama ada ihtimal itu dengan benar ataupun ihtimal dengan sah, salah. Kalau ihtimal benar, ya, mesti ada hujah. Di mana benarnya? Kalau ihtimal salah, ya mesti ada hujah di mana benarnya. Itu dalam mantik lah kan. Kita pergi ke mantik lafah khabari. Khabar tu nak yahtamilul kizbah wa sidqah. Boleh ihtimal bahawa benar jadi benar. Boleh ihtimal kata uh, uh, dusta. Maka dusta tu nama dia bohong. Bohong. Tidak ada Tuhan, bohong. Tak ada Tuhan, mustahil. Tuhan ada tak? Ada lawan apa? Ada ada lawan tidak ke ada lawan tak Ada. <laughs> ada lawan tidak ataupun ada lawan tak ada? Ada lawan tiada. Kalau bahasa kita lah, ada lawan tiada. Nah. Sungguh lawan tidak. Sungguh eh, bohong. <laughs> eh, hujan kemarin ni. Nah, di masjid, di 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 uh, di Kajang hujan kemarin ni. Hang duk Kajang kat mana? Duk kajar, sukan sekamat lah. semaklah. Bohonglah tak hujanlah. Sungguh hujan. Bohong. Ha dia gitu. Sungguh lazim dia bohong. Bohong lazim dia su sungguh. Ada tak, ada tak ada? Tak ada? Ada. Ha tu kena tahu dah. dia punya lawan dia tu. Dia kena tahu lawan tu. Ha tu faedah ni. Dia punya konsep kaedah lawan, lawanan melawani dia berkait dengan bohong musahil. Mus dia berkait yang buhumus air. ini ada dalam bakura tulaman mana ini. Kalau tak jelas tahun ini tak boleh hongkai tuan-tuan bakura. Nah. No. Sebab tu, orang, kalau orang tanya kita, awak awak di masjid besi tak baca bakura, cari mampu eh. Kan? <tuk> <tuk> awak tak baca bakura? Lah, agak-agak Kan? Ha. Agak-agak ha. Kami mengaji bakura lah ni. Hmm. Bakurah kah bakurah? Ha. Silap hurai, bakarah pula Pakai jeli lembu ke semua. Tak boleh faham. Tidak pun buat-buat faham. Ataupun bahasa kemas sendiri. Tak jadi. Apa? Ikut step dia satu-satu. Kan? Orang menikah. Mana? Menik menikah. Nak bubuh anak kelima lagu mana? Tabik main seorang dulu. Nah, lainlah beranak sekali lima tangga dia lah macam tu jugalah apa, apa pun adat dia macam tu kan ikut step dia Nah, kitab yang basic naik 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 nah, sampai penghujung kalau kitab jawi tak boleh challenge bah kuratul amah ni nah, sebab tu sampai ada tok guru tok guru yang tak berani nak baca bah kurah pasal apa oh mantik dia sakan nah Mantik dia bukan hanya duduk dalam kitab mantik tapi mantik dia duduk sini dengan duduk sini. Kalau sini tak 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 tak, tak, tak jelas elok, sini tak jelas elok, tak boleh nak tetah mantik yang ada dalam dalam kitab Baqarah. Oh payah oi. Nah. Ha, tu. Boleh nak? <coughs> Jadi la ilah dinafikan mustahil. Ada ada mustahil. Mustahil ni ada tak? Ada tak mustahil? Ha, nah, ada. Sebab tak Takdir. Tak ada. Memang asal dia. Ha. Saya pun kadang-kadang suka juga nak duk, duk, menyakat ni. Kadang-kadang tuan, tuan kata ada. Saya kata tak ada. tu biasa. Jangan pening. Bagi kemah kita. Ha. Hai siapa kata tak ada. Ada. Ha, tu dia kona tu. tubuh buah kona tu. Nah. Buah nak uji buah. Ha, jaga tauhid ni memang dia dia lagu tu. Nah. Bila sebut kata la ilah illallah. La ilah illallah. Apa dia? Lawan Orang panggil apa? Mustahil wajib. Mustahil wajib. Mustahil wajib. Macam mana nak bersatu? Bila bersatu, dia kena benda yang sama. Nak bersatu pada kalimah la ilaha illallah, dia tak boleh mustahil. Dia kena letak hukum istiha. Istihalah. Baru boleh duduk dalam satu kalimah. Tidak ada jenis mustahil pada Tuhan, melainkan semuanya wajib di Tuhan. Tidak ada sebarang jenis mustahil pada Tuhan, melainkan Tuhan bersifat dengan segala sifat ketuhanan. Hatulah la ilaha illallah. Nampak tak? Tidak ada jenis mustahil di Tuhan. Melainkan Tuhan itu bersifat dengan segala sifat ketuhanan. Di sini ada beberapa martabat huraian Nah, itu kita sebut dah. Nah, no? habis. Mustahil lawan. Ah. <coughs> mustahil lawannya. Sopan dengan mukhalafah lah. Kalau lawan ni makna tak berhimpun. Macam mana kita bila mana kita iktikad laisa kamis lihi syaik. Allah Ta'ala tu tak serupa dengan makhluk. Tak serupa dengan serupa tu lawan ke kawan? Tak serupa dengan serupa. Kan ni kita bicara apa ni mukhalafah? Bila kita bicara mukhalafah, maknanya Allah Ta'ala itu tak serupa dengan makhluk. Apa makna tak serupa? Tak serupa tu maknanya zat Allah bukan jirim. Zat Allah bukan jirim. Zat Allah bukan jisim. Sifat Allah bukan arah. Tiba-tiba kita kata zat Allah bukan jirim. Zat Allah jirim. Seolah-olah macam tu. Zat Allah bukan jirim. Zat Allah jirim. Loh, kok mana bukan jirim tiba-tiba jadi jirim? kan macam mana barang yang asal jirim tiba asal bukan jirim tiba-tiba bertukar hakikat jadi jirim ketika bertukar hakikat mustahil mustahil tak pernah bertukar hakikat mustahil mustahil lah apa noh ah tu tu kata lawan serupa tuhan ha mustahil lawannya apa dia serupa tuhan akan yang baru-baru ha tu Serupa Tuhan akan yang baru-baru. Serupa tu pada zatnya. Takluk pergi ke situ. Pada tu takluk pada, takluk pada serupa. Serupa-serupa pada zatnya. Atau pada sifatnya. Atau pada perbuatannya. Tiga tu. Mukhalafah dia bahas tiga perkara. Zat, sifat, af, af'an. Ha, jaga lelok. Sebab tu dalam sifat salbiyah, sifat zat, ialah ni sifat mukhalafah ni lah yang orang kata apa di antara sifat yang perlu kejap kepahaman dia. Pendek kata sifat salbiah mesti kejap. Sifat salbiah mesti fahami cerak bagi elok-elok. Nah. ah tu. Orang nak masuk hakikat pun nak masuk tarekat pun dia mesti kena kemah ni dulu. Kemah mana? Salbiah ni dulu. Kemah ma'ani dulu. Nah, kalau kemah salbiah tak kemah ma'ani tak nampak af'al Tuhan. Kerana af'al tuhan duduk di maani permulaan bidayatu sya' bidayatul murid permulaan bidayah murid dia mesti mendidik hati dan jiwa dia supaya memandang kepada perbuatan Allah yang tidak dida, tak da, tak, dida, tak dapat dan tidak di uh, tidak didak tak dapat dan tidak diperolehi pandangan mata terhadap perbuatan Allah melainkan pada maani maani Allah Sebab tu dia mesti masuk lorong maani baru pi seorang salbi Tangga macam tu. Mak Ani tak faham, tak boleh lepas syuhud af'al. Salbiah tak faham, tak boleh lepas syuhud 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 zat, apa nama sifat dan syuhud zat. Nah. Tak boleh, tak boleh naik. Disangkut. Sangkut terjun. Jadi langsung pun kita hikam lah. Nah. Tu dalam kitab hikam nak hurai tu Allah Subhanahu Nah. Kita baca lagu tu tak apalah. Kalau kalau orang yang dia hanya ikut jalanan tasawuf tapi dia tak ikut jalanan tauhid, dia tidak mendalami betul-betul jalanan tauhid, Imam Sanusi dia akan sangkut pada hikam. Nah. Dia akan sangkut pada hikam. datukat tajrid ma'a iqamatillah iyyaka fil asbabi. Nah. Apa makna tajrid? Apa makna asbab? Apa makna inhitat? Jatuh, naik, bangun, turun. Oh, kacau tuan-tuan. Kalau tak faham tauhid nak hurai ke belah mana? Dia kaitan sebab tauhid dengan tasawuf hakikat dia saling berkaitan. Dia bersat ber orang panggil apa? Bersatu kain. Bersatu kain ni mana setubuh lah. Dia satu tubuh, dia satu jasad, cuma istilah saja berbeza. Ha tu. Kami orang hakikat, kami ambil isi, kami tak ambil kulit. Isi saja taiklah. Betul tak? Ya? Ha. Oh, hakikat matik saja. Tauhid tak pernah ngaji. Apa dia? Hmm, najis. Boleh taik. Tu Tok Guru Jalal kata bukan saya kata tu. Bukan saya kata tu. Hak tu Tok Guru kata. Allah yang Tok Guru kata. Dok kira nak ambil isi. Kulit tak mahu ambil. Oh dia kata ilmu tauhid, ilmu kulit, ilmu peka, ilmu kulit. Ambil isi saja. Apa dia isi? Nah, lagu pun habaq dah isi dan kulit. Ha, Tu terang lagu. Lagu pun habaq isi dan kulit. Kalau kita ambil kulit, ambil isi saja buang kulit. Menatang apa? Pikir <laughs> sendirilah. Benda tak ada kulit ni. Kan? Rumah pun boh kulit. Kalau tak buah kulit apa jadi? Terorang huduh. Kanlah. Ikat-ikat bata tinggal. Nah, hmm, banyaklah rumah lagu tu. Nah, alamat apa? Susah. Alamat apa? Huduh. Alamat apa? Lekah. Macam itulah orang yang ambil hakikat saja. Tapi tak ambil syariat. Huduh. Buruk. Duk nampak saja kata elok. Ha? Apa dengan rumah? Tuan rumah kata, oh, rumah aku elok seni. Seni. Seni kepala otakmu. Nah, kulit tak ada. Oh, rumah aku seni. Ha, seni lah. Dengan bata-bata ukit okay, apa semua kan. Ha? Kalau hak tu memanglah seni kan. Ha? Kita tak nampi. Tapi ni hak susah. Nak kulit tak ada duit ni. Ha? Hak tu bukan seni, hak tu miskin. Kan? <laughs> Allahu akbar. Tu bandingan dia no? tu bandingan dia. <coughs> Jadi tak bolehlah kita katakan Tuhan itu bersifat dengan segala sifat yang baru kerana segala sifat-sifat yang baru itu lawan bagi sifat yang wajib. Ha tu orang panggil lawan. Jadi mustahil mustahil akal diletakkan dengan hukum isti'alah kerana isti'alah itu sifat bagi mustahil isti'alah sifat bagi mustahil itu mustahil sifat bagi Allah nah. Nah. nah mana sifat bagi sifat beza antara sifat mu'taqid dan sifat mu'taqat anakalah kita piselapisih Sifat mu'taqid, istihalah. Sifat mu'taqad, istihalatul mustahil. Haa tu. Mu'taqid, kita. Yang beriktikad. Itu mu'taqid atas jalan isim eh? Mu'taqidun, mu'taqadun. Mu'taqid, kita. Yang dalam istilah yang lain, i'tiqad. Kan? Jangan lupa tu. Nah. Mu'taqit kita mana sifat kita? Istihalah. Nah, kita nak letak hukum istihalah. Hak mana sifat mu'taqad? Sifat mu'taqad istihalatul mustahil. Nah. Istihalah sifat bagi mustahil. Ha, dia macam tu, lebih kurang. Baik, dia kunci dia kalau kita seorang yang mendakwa kata dia mempunyai akidah. Ya, tak apa. Kalau kamu dakwa, mana bukti? Buktinya, dua. Iyaktikot e dan muktaqat. Apa dia iyaktikot? E Kepahaman kamu tentang segala sifat-sifat wajib dan mustahil. Yang kamu nak letakkan di Tuhan sebagai muktaqat. Sebab tu kata i'tikad e wajib perlu kepada mu'taqad. <tuh> tak boleh i'tikad e saja kalau tidak ada <tuh> mu'taqad. Mengaku macam mana kalau tidak ada akuan, kan? Bahasa Melayu kata mengaku akuan. Mengaku akuan, mengaku akuan. Mana mengaku? I'tikad. E mana akuan? Mu'taqad. Mengaku kita, akuan Tuhan. Sabit di kita, subut di Tuhan. Kan? Ni kita boleh kita boleh pecah lagi lah. Mengaku. Mengaku. Akuan. Sabit. Subut. Sungguh. ha, dia pecahan dia lebih kurang macam tu kalau saya buat ringkasan dalam buku catatan saya hasil daripada huraian guru saya buat macam tu guru tak pernah buat macam ni kita lah cepat kena cepat tangkap sikit lah bila istilah-istilah yang dia main tu bila istilah-istilah yang dia kelecek tu kita kena cepat tangkap Tuk guru saya istilah dia dia bawa tauhid dia kena kelecek dia kata tauhid ni kena kelecek kena pergi jadi jantan dia kata Ah oh, kita pun dengar-dengar tu. Oh, Allah. Tauhid ni kena jantan. Kena kelecek. Pum, pak, pu, kepok, kepok ni. Kilah ni. Buh kot ni. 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 Pu ni. Pusin. Nah. Wahabi lari berselerak Kalau kena buah tu. Nah. Sopar dalam bak makan adami lah. Makan adami. Kok mana makan adami? Makan adami. Apa dia makna makan? Nah. Meliputi tu mana makan. Ada tu. Tak ada tu tak ada lah benda, tak ada lah tempat. Ada benda, ada lah tempat. Kan? Ha? Nak main mana makan? Ha? Nampak lah? Iktikot, ya, muktakot. Muktakit, muktakot. Mengaku akuan, sabit, subut, sungguh, sunguti. Saya tulis sungguh ti. Kalau bahasa petani, senguti. Sin, nga, waw, ta, ya. Senguti. Jadi kena beda. Iktikot, ya, Iktikad tu belah kita. Betul tak? Iktikad tu wajib syah syarak, perintah Allah. Di mana? La ilaha la dengan illa itu wajib syarak. La ilaha illa itu wajib syarak. Allah itu wajib akal. La napi istihalah wajib tak? Lah. Istihalah kita letakkan hukum istihalah wajib lah atas kita? Wajib tak? Lah? Wajib syarak. Orang panggil apa? Salbi salbun. Salbi salbun dengan makna wujub, salbi istihalah dengan makna wujub. Salbi salbun wujub, salbi istihalah juga wujub. Nanti nanti apa ni dah masuk salbiha ni? Baik tu dah huraikan. Nah, Ada empat salbi. Salbi salbun, salbi insilab, salbi istihalah, salbi mas, maslub. Ada kan? Empat kan? Cuba cek balik. Ada tak? Salbi salbun, salbi insilab, salbi istihalah, salbi maslub. Jangan cari dalam kitab. Memang tak ada. Dan bermula salbiah itu terbagi kepada empat. Alah, leceh lah kalau sebut lagu tu, Ulama' tak sebut lagu itu. Ulama sebut berselerak sana sini sana sini rata-rata kita lah himpun. Bau jantan. <laughs> kan? Ha. Jangan kata tak ada. Ada kita tak jumpa. Kan? Salbi 4. Kalau kata salbi 2 pun kena tak apalah, lah ikut kita lah. Kalau kata salbi 2 dia faham takat 2 saja. Dia tak leh lagi dah. Kalau kita hak boleh pergi, kita kena faham kita salbi tu empat. Barangkali ada lebih. Kerana salbi tu 100. Cuba hurai tengok. Tak reti dah hurai hak seratus tu. Jangan kata jangan kata hak yang kelima. Hak yang keempat tu pun terleleh dah. Nak hurai kot belah mana? Memang siapa-siapa boleh sebut. Salbi ni bukan dua saja. Salbi bukan empat, salbi 100. Siapa pun boleh sebut, hurai tengok. Hurai salbia bersi, ber, nafsiyah bersifat dengan salbia. Boleh hurai Ma'ani bersifat dengan salbiah boleh hurai. Maknawiah bersifat dengan salbiah boleh hurai. Salbiah bersifat dengan salbiah. Ternapi bersifat dengan ternapi kok mana? Ha ni tok guru saya apa sangkut. Jangan kata saya, saya jangan kata sangkut, tak reti langsung. Tak tahu, duk fikir sampai kala tak temui-temui. Kalau ada orang boleh tolong temui, alhamdulillah. Kita pun tak mau nak dengki kat orang, kita nak ambil ilmu hmm. depa. Bab tauhid ni, nak ambil ilmu. Kalau siapa boleh itu anugerah. Barangkali ada di kalangan tuan-tuan ni Allah buka pak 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 dapat. Ha tolonglah kongsi. Payah benar ni tuan-tuan. Kadang-kadang guru ha duk baca dah. Dia baca bakurah tu 4 kali, 5 kali lah. Tapi sampai tempat yang sama, tak tembui-tembui. Sebab tu Tuhan tak futuh sang Tuhan tak buka. Dah. Nah. Boleh dah. Jadi salbi 4. Um, <coughs> ah, salbin empat. atau salbi empat salbi salbun istihalah eh kan salbi salbun wujub salbun tu maknanya tiap-tiap semua mukallaf mesti mengiktikadkan dengan mesti sama ada mesti belah wajib dan mesti belah mustahil. Bererti mesti ada dua. Betul tak? Mesti ada dua. Mesti yang sangkut lekat belah wajib dan mesti yang sangkut lekat belah mustahil. Apa dia mesti yang sangkut lekat belah wajib? Iaitulah wu, wujud. Mesti yang sangkut lekat belah mustahil iaitulah istiha, istihalah. Dua dah salbi. Lepas tu insilap pula. Apa dia insilap? Salbiah. Dengan mana ternapi. Insilap. Salbiah. Dengan mana ternapi. Bukan menapi. Menapi sudah wujud. Kalau kita kata salbiah dengan makna salbun, salbiah dengan makna salbun, tak. Pasal salbiah dengan makna insilab. Sebab insilab itu menyatakan diri mu'taqad. Bukan menyatakan mu'taqid. Adapun wujub menyatakan mu'taqid. Nampak tak? Iaktikad. Wujub menyatakan iaktikad mu'taqid. Apa nama? Insilab menyatakan mu'taqad. Ini tuan-tuan letak lopak lagi lah. Yang kedua, insilak. Insilak tu dia duk tang mana? Dia duk tang muktakat. Dia bukan duk tang muktakit. Muktakit, salbun. Istihalah dah. Salbi salbun tu ada dua. Satu salbi salbun yang lekat hukum wujub, Yang kedua salbi salbun yang lekat hukum istihalah. istihalah. Pecah jadi empat terus. Kan? Tani tak payah sikit lah. Tapi tak apa tulis mudah faham Agak-agak boleh nampak? Boleh nampak? Ustaz tulisan. Itu kau boleh nampak. Nah. Mari, nampak ni, dia kata suluh. Suluh. Salbi empat lah. Salbun. Wujub. Istihalah. Eh, insilab. Istihalah. Masluk. Masluk maknanya mumtana ataupun mustahil. Kalau istihalah, istihalah bukan mumtana. Istihalah imtina. <kuh> istihalah im imtina. Boleh? Ah, ha, tu dia. Tuan-tuan tengoklah, salbun duk mana? Insilab duk mana? Nah, insilab kena tamuk takat ke muktaqid? Moktakat. Nah. Insilab tu di Tuhan. Bukan di kita. Yang di kita bukan insilab. Istihalah. Hukum atas sifat tu. Boleh tak? Nah? Tak tahulah. Tak buatlah cerita dulu. Cerita dulu. Lapis pertama cerita dulu. Nah. Ada yang memang tak dapat. Ada yang jemaah kita tak dapat. Laki pun, apa nama muslimin muslimat. Hak muslimat makcik nampak? Ha? Nampak tak? Tak tahu Nampak pelan-pelan insyaAllah -pelan, nah. Ha? Biasalah no Saya pun makan tahun hmm. Ha? Tahun Tahun 2007 saya mula baca Tauhid Bukan tahun 2007 Asal sebelum lagi Daripada tahun 2002 lagi baca dah Tapi bonti Lepas tu saya baca pula tahun 2007. Baca sampai khatam kitab Tapi nak habang bagi saya pun kelam Saya pun tak faham Apa dia aku baca ni Nah, Kita tanya orang Kita tanya jemaah Faham tak ni ha, Tak faham Ustaz Itulah Lena Padahal kita pun tak faham Aku pun tak faham Nanti apa aku kata ni Nampak tak faham tu mana tak betul-betul terang tak ada ada setengah yang faham ada setengah yang samar-samar jadi kita nak hurai, nak cerita, nak tasawir, nak perjelas orang, tak boleh lah pasal kita pun malah. Nampak? Jadi biasa. Maknanya kalau tuan-tuan main duk agak malap, janganlah tak main pula. Main. Ha, tu dia. Sabar, Ustaz. Tunggu, Ustaz. Mungkin, mungkin habis kitab pertama, dia sebagai mukadimah. Lepas tu lajak pergi kitab kedua pula. Lajak pergi kitab ketiga. Kena sabarlah. lah. Jadi kita buat program ni mudah-mudahan berpanjangan. Nah, no. itu lah. Ya. Ha, nah, nak kata sampai mati, saya pergi mati semua. <tuk tangan> <tuk tangan> ha. Nah, ha. Habis. Kemudian kata Musanaif Rahimahullah. Nah, ha, terutama sekali orang baru. Ya tuan. Ya ji. Salbi maslub min sin lam wa ba. Maslub asal daripada kalimah kata dasar dia salbun juga tapi isim maf'ul yang dinafi yang dibuang tengoklah kalimah tauhid apa yang dibuang ilah kan la ilah la ilah ambil ilah buang kalau ambil ilah kalau ambil ilah tu buang bererti ilah tu siapa siapa ilah ilah yang dimaksudkan ilah tu siapa kalau ilah yang dimaksudkan itu Allah maknanya tak ada Allah tapi ilah yang dimaksudkan itu ialah syarikul bari dan juga mustahil Mustahil. Maka dibuangnya mustahil. Maka masluk itu ialah kena kepada diri mustahil. Mana? La ilah. Nampak? Nu, kalimah. La ilah. La tu. La tu. Nabi. Ilah tu mas. Masluk. Ataupun manfi. Masluk pun nama dia. Manfi pun nama dia. Ha, manfi nama dia. Ataupun mustahil pun nama dia. Nama dia juga. Benda yang sama. Ha. Benda yang sama. <tuh> boleh nak? Ji, <Jee>, boleh. Boleh. Maslub mumtana. Mim mim ta ta fathah nun fathah ain sukun ain in, in ain dhammatain mumtana'un maknanya tertegah ha. tertegah tak boleh ada di Tuhan apa dia mustahil itulah kata mustahil itulah tak boleh ada dan tak boleh lekat di Tuhan bila tak boleh ada tak boleh lekat kita yang nak kata tak ada tak lekat tu kena kata tak maka tak dalam bahasa Arab istiha, istihalah yang merujuk pada kalimah la dalam ilo, dalam lafaz Muhammadiyah ataupun dalam lafaz tauhid. Boleh tak? No? Kita duk kata la ilaha illallah tu bagi terang molek. Bagi terang la tu apa dia? napi Ilah tu apa dia? Manpi. Hak manpi tu apa dia? Manpi tu mustahil lah. Nah. Bila datang illa, illa isbat. Apa dia? Istisna, mustasil, hubung balik. Nah dia hubung balik hubung kalam yang lepas <coughs> la ilaha illallah nampak la ilaha illallah Nah, la ilaha illallah kalau kita kata la ilah saja la, la ilah la ilah la ilah tak ada mustahil tak ada mustahil tak ada mustahil di mana di tuhan illallah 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 di tuhan di tuhan tak mustahil di tuhan tak mustahil di, di tuhan tak ada tuhan tak ada syarikul bari, tak ada syarikul bari. Tuhan tak nak. Tahan Tuhan tak ada mak, Tuhan tak ada pak. Itulah. Maksud dia. Tu kata la ilah illallah. Pangkat kita la ilah illallah bukan pangkat Allah. Nabi isbat. Kalau orang yang sudah tinggi Allah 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 terus isbat. Nah, tak berhajat kepada Nabi. Sopo orang kata gula gula gula. Beli gula, beli gula, beli gula. Mana ada beli gula yang mana? Nah, Nampak? Pi kedai tak ada abang ah. Ha? Mai gerah hak mesin tu. Ada gerah hak mana? Tak ada. Tak ada gerah hak mana? Itu tu maqam isbat, bukan maqam napi. Nah. No? Kalau maqam napi isbat, maqam kita. Ambil gula yang manis hak tak mesin tu. Ha. Tak gaduh dah, tak gaduh. Sebab maqam kita apa? Maqam jelah. Maqam apa? Ha? Kalau dalam tarikat itu dinamakan sebagai orang yang sampai kepada orang yang sampai orang yang nihayah. orang yang sudah sampai. macam kita makan gula ya hari-hari makan sudah sampai gula tu dekat mulut kita. Dah rasa. Tuhan belum sampai-sampai. Tak sampai kena napi kena isbat. Napi isbat, napi isbat tu makam kita. <tuh> <tuh> Serupa Tuhan akan baru. Jadi lawannya serupa Tuhan akan yang baru. Tak boleh. Kalau serupa Tuhan akan baru maknanya zat Tuhan itu jirim. Dan sifat Tuhan itu arat. <coughs> pada zatnya. Atau pada sifatnya. Sifat Tuhan dengan mana sifat Tuhan itu arat. Atau pada perbuatannya. Dengan mana perbuatan Tuhan itu bermadah. Yang ini ada alat pekakah. Kita baca dulu. Habis. Selesai situ. Dalilnya jikalau tidak dalilnya dalil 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 sebab kita nak kenal madlun Dalil nak kenal madlun dalil tak mau nampak dalil tapi nak nampak madlun Dalilnya yakni dalilnya yakni Allah bersifat dengan mukhalafah itu jikalau tidak bersalahan Tuhan akan yang baru kalaulah Allah itu zatnya tidak jirim tidak arak sudah tentu zat Tuhan itu jirim arak kan Kalaulah zat Tuhan itu tidak jirim tidak arak, sudah tentulah jirim arak. Lazim daripada tidak jirim arak, jirim araklah. Lazim daripada tidak perempuan, lelakilah. Nah, bila sifat perempuan itu tak ada pada seorang, sudah tentu sifat lelaki. Bila sifat lelaki itu tak ada pada seorang, sudah tentu sifat, sifat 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 perempuan. Kalau tak lelaki, tak perempuan, apa dia? Khunzah. Mana ni pelik Allah tak nak jadi satu lagi khunsa. Apa dia? Bukan lelaki, bukan perempuan. Hak tu khunsa. Pasal apa? Bersatu kedua-duanya pada diri dia. Nah, kedua-dua hidup nanya nak menikah pun tak boleh. Ha. Khunsa boleh menikah, nak menikah lah. Nak nikah lagu mana lelaki perempuan duduk dekat dia. Ha. hidup kedua-dua tak boleh menikah. Habis. Kata Musanif Rahimahullah. Ha, faham tak? Lah? Jadi kalau Allah Tuhan itu tak jirim tak arak, berarti Tuhan lah. Kalau tak jirim tak arak, berarti Tuhan. Kalau jirim arak, bukan Tuhan. Itu nama dia makhluk. Faham jirim, faham arak. Faham jisim, faham jawhar? Itu kunci dia hak dulu. Hak lama awal dulu ni. Jirim, jirim, jawhar, Jisim, arat. Jirim, jawhar, Jisim, arat. Nah. Ah ha, tu. Kemudian kata musannif dan jikalau tidak bersalahan Tuhan akan yang baru kalaulah Tuhan itu tak bersalahan akan yang baru mestilah serupanya akan dia baru. Serupa dengan makna apa? Yakni Tuhan itu jirim dan Tuhan sifatnya itu Arat Dia masuk selalu. Ha, dia jadi masuk selalulah. Ha, dia masuk selalulah. Oh, masuk masuk tak boleh ya. <coughs> dia masuk tu tak boleh. Ha. Mestilah serupa Tuhan akan dia akan baru. Maka baru juga, maka Tuhan pun baru juga. Ha, bila baharu ternapilah qadim. Nah, tiba-tiba kita dah etikot bahawa Tuhan itu kidam. Kok mana kidam tiba-tiba baru? Ha? Sebab tu susun nak elok lah. Elok dah ulama susun nak Wujud, qidam, bakok, mukhalafah. Jangan kita memandai-mandai. Nah, Memandai-mandai apa? Memandai-mandai mengubah tertib sifat. Sebab tertib sifat itu ada makna. Wujud, kemudian qidam, kemudian bakok, kemudian mukhalafah. Pasal apa? Tak buh wadaniah dulu. Ha, ikut mula nak buh wadaniah dulu pun. Tak ada masalah apa. Tapi tertib ulama' ni ada pasal. No? Macam mana Allah Ta'ala itu boleh hilang mukhalafahnya sedangkan Allah Ta'ala itu kidam. Ah, ini sifat bersifat dengan sifat. Kidam bersifat dengan mukhalafah, mukhalafah bersifat dengan kidam. Kih ni, Tuhan Nung tengok tu. Kalau Tuhan itu tidak bersalahan dengan makna Tuhan itu baru. Kalau baru, ternapilah kidam. Bererti mukhalafah bersifat dengan keh. Qidam. Apatah lagi mukhalafah sudah tentu bersifat dengan wujud. Apa lagi qidam sudah tentu bersifat dengan wujud. Apa lagi bakak sudah tentu bersifat dengan wujud. Tak boleh lari. Nampak? Ah. Oh, jelas tau? No? Sifat bersifat dengan sifat. Betul tak? Sifat bersifat dengan sifat yang lain. Tetapi tidak berbilang dua sifat seperti mana dua makni lain tu sifat bersifat dengan sifat ya semua sifat bersifat dengan sifat dua kali lima bukan dua puluh ha, kalau semua lima puluh kalau lima puluh lima kali lima dua puluh lima kalau kita kata 50 kali 50, 250. Nah. Itu boleh hatang tu, boleh susun tu. Boleh susun, tertib dia boleh susun. Cuma tak pernah ke uruh susun nak tu. Tak pernah. Tak pernah dengar lagi. 50 kali 50. Kok mana 50 sifat bersifat dengan 50? Pasal apa? <coughs> Pasal dia culang caling tu. Kalau kalau pandai susun, dia akan nampak dia punya graf culang caling sifat tu. Ha, tak pernah orang tak pernah duk buat orang lagi. Nah, kita boleh buat tesis lah tu, Ha, boleh buat tesis tak kira lah PhD ke MA ke apa ke, boleh buat culang jaling tu. Tapi kalau nafsiah bersifat dengan salbiah, ya. Salbiah bersifat dengan nafsiah, ya. Ma'ani bersifat dengan nafsiah, ya. Ma'ani bersifat dengan salbiah, ya. Ma'nawiyah bersifat dengan salbiah, ya. Ma'nawiyah bersifat dengan nafsiah, ya. Ma'ani bersifat dengan nafsiah, ya. Dan ma'ani bersifat dengan ma'nawiyah, ya. Ma'ani juga bersifat dengan salbi, salbiah pum pam pum pam silang saling itu sifat bersifat dengan sifat yang lain tetapi tidak boleh ada dua sifat ma'ani seperti mana dua kudrah dua iradah dua ilmu dua hayat dua sama dua basar dak yang tu tak boleh no? ni nampak tu ni dalil dia walaupun kita kecil kita boleh dapat dah kita boleh dapat sifat bersifat dengan sifat mana Mestilah serupa akan dia akan yang baru. Maka Tuhan tu jadi baru juga. Tuan-tuan kena tulis sikit. Nah. Tuan-tuan kena tulis dah. Tulis apa? Tulis apa? Wajib kidam Tuhan. Tulis tang tulis kidam wajib sudah kita boleh faham dah. Bahawasanya dalil pada sifat kidam dulu membuktikan bahawa Allah Taala itu mukhalafah. Kan? Ikut ayat tuan-tuan sendirilah nak buah panjang ke, nak buah pendek ke, yang penting tuan-tuan boleh faham. No? Ha. Yang penting faham. Nak tulis bahasa lagu mana pun, ayat lagu mana pun, nak tulis sekajang pun, ikutlah. Ha. ha. <coughs> Kata Musannaf Rahimahullah. Dan yang demikian itu mana? Baharu Tuhan tu. Dengan makna jirim, dengan makna arat. Ha? Jirim arat tu kan baharu. Ataupun kita kata dan yang demikian itu. Jirim arat boleh. Dan yang demikian itu. Baharu boleh. Dan yang demikian itu. Lawan boleh. Nampak? Kita nak kata yang demikian itu balik kepada mana? Jirim arat boleh. Dan yang demikian itu. Baharu boleh. Dan yang demikian itu. Demikian mana? Lawanan tu. Lawanan. Lawan dengan mana? Yang melawani tu apabila jirim arak nak loncat masuk pintu Tuhan tu. Itu maknanya mustahil. Nampak dia orang Mustahil. Dan yang demikian itu, demikian itu mana? Lawanan. Eh, silap. Dan yang demikian itu, demikian itu yang melawani. Ha. Ataupun kita kata, melawa, melawani kan? Dan yang demikian itu, dan yang, yang demikian itu melawani itu, mustahil. Maknanya kita boleh rojok domir dia, ya? tiga. Yang pertama Jirim arat Yang kedua Baharu Dan yang ketiga Melawa Melawani. Kerana semuanya itu sama makna Nampak? Tak ada lah ha? Eh itu Bukan ayat Yang demikian itu ha, Bukan yang demikian ayat kalau ayat alif ya ta maftuha. Nah. Itu ayat. Kalau ayah. Ya. Ah, kalau baca baca ayah boleh. Tapi betul jugalah nah kita pun tak salah kan orang yang menukar bahasa ni. Sebab alif ya ta. Ta marbutah baca ayah lah. Betul lah dalam kitab saya alif ya ta marbutah baca ayah. Dia tulis apa ayat kan? Betul lah. Betul lah... Kalau itu... Alif ya ta... Ta maftuhah... Itu baru itu... Silap ni... Ha, Maknanya... Khas, <coughs> kalau ikut... Bahasa lama sekalipun... Alif ya ta maftuhah... I... Itu... Tapi dia tulis... Alif ya ta marbutah... Ini silap tulisan... Sebab tu... Sahabat kita tulis ayat... Tak salah ke dia... Kita betul lah... Ha? Itu... Yang demikian itu... Itu mana? Itu tiga itu jirim arat, itu baru, itu melawah, melawani. Dan yang demikian itu mustahil. Ha? Sebab khabar dia mustahil. Kerana telah tetap sedianya. Nampak? Sedia. Sedia mana? Sedia nukidam dulu. Kerana telah tetap, tetap sedianya ta'ala. Kerana telah tetap sedianya dahulu pada dalil sifat kidam. Inilah kata Musanif dalil tafsili namanya. Kepak, pabih buang. Ha, ni orang panggil tafsili. Tafsili ni mana kepak biar apa habis. Hak kita duduk bincang ni pun tak habis lagi tuan-tuan. Nah, hak kita duduk bincang ni baru baru take kuku ya. Nah, baru sikit. Baru selai rambut penat eh. Nah, hak kita duduk bincang ni tuan-tuan. Nah, ha, Ustaz Noh dia mengaji dengan Tok Ujiman. Empat lapis bakurah. Lapis pertama baca lain. Lapis kedua baca lagu lain. Lapis ketiga baca lagu lain. Lapis keempat baca lagu lain. Bermakna empat kali baca, empat kali kitab mesti berlainan. Nah. Sebab tu kitab dia lain. Waktu dia baca kali pertama, kitab dia hal lain. Waktu dia baca kali kedua, kitab dia lagu lain pula. Hak baca kali ketiga nampak huduh sangat kitab tu. Relay. Main hak keempat tu tak tahulah tak serupa kitab dah. Tengok, ya Allah, saya duduk tengok depan mata Allah. Patutlah mereka dulu mengaji alim. Empat puluh tahun duduk dengan ayah, apa nama, tu, dengan Tuk Rujiman. Kalau Tuk Rujiman tu lama mana duduk dengan Panak Air? Nah. Kalau duduk Tuk Rujiman duduk dua puluh tahun, berarti ber... lebih dua kali ganda. Kalau kalau dua puluh tahun, boleh jadi kadar kita lima puluh tahun mengaji. Sebab kalau duduk di Mekah tu sehari, sama dengan sebulan kita mengaji Pengajian di sana sehari lebih kurang sebulan dua bulan Ukuran dengan kita Minum air zam-zam Maksiat tak ada Kita lah mengaji pondok Ya air zam-zam pun tak ada Ada gadget lagi lah ni Siap ada gadget Budak pondok boleh duk install game lagi Main game Balik pondok bukan nak tengok kita Main game Lawan bola Celah mana nak duk alin Duk mana pondok lama mana pondok Aku duk 10 tahun Tolak pergi tolak main Tinggal 6 bulan setengah saja. Hak betul-betul mengaji Kemudian kata Musanaf Qiyamuhu ta'ala binafsih Masuk ha, Maksud Qiyamuhu pula lah Berdirinya Allah Ta'ala dengan sendiri Yang tak lawan bagi duduk ha, tu. <laughs> Kerana berdiri ada dua Satu berdiri yang lawan bagi duduk Dan satu lagi berdiri yang tak lawan bagi duduk hmm. Wallahu a'lam. Ada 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 apa nak tanya bab ni <coughs> boleh tak no? saya kalau bertentuan boleh saya pun tumpang seronok kan eh? tumpang seronok saya tumpang seronok boleh okey nah no? jadi tuan-tuan saya nak saya nak habaq satulah uh, di belakang sana cerita dia saya dengan kawan saya pakat kami pakat buat nak cari dana pondok inilah tuan-tuan boleh tengok di belakang sana madrasah Raudatul Ulum di Kuala jadi kami buat macam mana kami nak cari dana sebab yang cari dana saya seorang saya lah kena fikir cari dana saya seorang saya kena fikir macam mana aku nak cari duit ha. jadi fikir buatlah sijil ataupun kertas ni infak dan wakaf Nah, kalau tuan-tuan nak menginfak pun boleh. Kalau tuan-tuan nak berwakaf pun boleh. Sekeping RM20. Maknanya kalau infak, kita gunakan untuk pengurusan. Kalau wakaf, kita gunakan untuk pembangunan. Jadi tuan-tuan boleh lah. Tak kawal, tak apa. Kalau tak bawa duit pun lain-lain kali lah. Kalau tuan-tuan rasa teringin nak tolong kami. Pelajar ada 13 orang. Kami nak buat yang kata lah ni, Hari tu dah selesai dah. Sesiapkan asrama, dapur apa semua. Dah habis puluh ribu dah. Nah, habis puluh ribu dah. Alhamdulillah sumbangan daripada tuan-tuan juga. Nah. Jadi, uh, kita fikir lah ni kita buat CJ wakaf. Kita jual retah orang panggil. Jual retah. Nah. Istilah orang cari lah ni jual retah lah kan. Ha. tapi niatlah nanti wakaf. Nah, wakaf ni kena lafaz. Ha, wakaf sekurang-kurang dengar telinga. Walaupun orang yang menerima tu tak dengar Tapi dia kata aku wakaf Maka sah wakaf dia Nah, Tapi nak memudahkan urusan kami Jadi diletakkan tanda Tuan-tuan boleh tanda infak dan wakaf Nah, Kalau boleh cantik lagi Tuan-tuan buh nombor telefon Buh whatsapp Nanti kami tak nak duit boleh telefon pula <g> Lagi tu lah susah nu, no, kau belakuk diang susah. Ayak pun kering. kan? Lain ni, ni. Ha, jadi Pagat-pagat lah kita tolong. Jadi kalau ada tuan-tuan yang rasa, rasa kata ustaz, kami nak tolong lah cari duit ni. Ha, boleh lah ambil seorang satu. Buat pi balik kampung dia, buat pi balik kota taman dia kan. Tolong koyak lah, RM20 lah. Ya. Nah, bayar bil telefon pun sebulan RM80 lah. Kan? Ha, kalau silap download, ada dia jadi tambah lebih RM100 sebulan. Hak ni saham kita akhirat, sebulan RM20 lah. Ya. Kan? Tak banyak lah, nak sebulan RM20 lah. Tak banyak seorang. Ambil sebulan RM20 lah. Ya. Perap RM20, RM20, RM20. Kalau boleh masuk dalam akaun terus RM20, RM20. Lagi seronok kami. Ha, boleh naik. Tuan-tuan esok -tuan pun boleh pergi tengok. Kita pun boleh buat program kerap. Dalam kepala ni macam-macam program. Tapi nak buat lagu mana? Modal tak ada. No. Kami duduk bincang lah ni markah kami nak buat apa? Nak buat program besar-besaran. Jom ke pondok. Orang buat, jom ke masjid. Tapi kami nak buat, jom ke pondok. Modal, pikap mau mahu ada RM70,000. Nah, tapi daripada RM70,000, boleh collect RM300,000. RM400,000. Kita nak cari duit RM70,000. Nak buat program besar-besaran. Jom ke pondok. Yang melibatkan seluruh Asia. Buat di mana? Di sini lah. Nah, tapi nak kena masuk jabatan, nak kena masuk gitu, gini, gitu, gini kan. Lah. Ada pusat jualan, ada kosida buddha ada pengajian kita import tu tok guru mai ha, perkenalkan pondok kepada seluruh mata masyarakat kan ha, sebab ramai lagi masyarakat yang keliru apa itu ma'had tahfiz apa itu pun pondok dia keliru nah ha, bila kata pondok oh, pondok hafal Quran ke <laughs> pondok hafal Quran pondok ni ke semua hafal Quran hafal kitab hafal matan tapi kalau ma'had tahfiz oh jarang oh ada yang hafal apa jarang yang buat hafal matan tapi dia fokus Quran saja. Ada juga mak hafiz yang dia hafal hadis, dia hafal Quran, dia hafal matan. Itu bagus. Itu maknanya guru dia faham. Baik nah, saya umum awal ni takut-takut sat ni kita lewat. Nah, saya ikut makan nak ralit lah apalah nak terkencin lah apalah kan. Ha satgi kitab yang kedua ketiga tu mungkin ringkas-ringkas saja. Nah baca-baca macam tu saja. Baik nah, tuan, tuan boleh berurusan dengan kaunter satgi saya tinggal di kaunter dan kalau siapa yang nak ambil ni dia nak ambil sebagai sebagai nak tolong kita kerjasama saya minta orang setia sana di belakang tulis nama dia sebab kami rekod berapa yang keluar resip ni kami rekod nama yang memegang amanah tu sebab nanti saya bertanggungjawab ini orang kata duit lari <laughs> mana saja tak ada duit ah pada pusat zai lah api tak mahu lagi tu tuan-tuan ah, pakai pasal fitnah benda ni kita nak elok daripada fitnah bak duit ustaz pun lari tuan-tuan nah? ah, main dengan duit ni lingkup Subhanakallah wa bihamdih. Insya-Allah Kita sambung satgi insya-Allah ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.